Baik, terima kasih kepada Syahrin dan juga Margaret di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan selamat pagi. Seperti biasa, laporan cuaca pada hari ini kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita. Secara amnya, di semenanjung Malaysia kita menerima pengaruh angin daripada arah barat daya, manakala di negeri Sabah dan Sarawak angin bertiup daripada pelbagai hala dan kesemua angin ini bertiup dengan kelajuan yang agak lemah sekitar 10 hingga 20 km sejam. Dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan buat masa kini, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta laut bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Baiklah, seterusnya kita balik ke paparan gemar radar. Pada hari ini, hujan di satu tempat kini berlaku di kawasan perairan Selat Melaka Utara dan memandangkan kita menerima pengaruh angin daripada arah barat daya, hujan yang berlaku di kawasan perairan ini akan bergerak perlahan-lahan memasuki kawasan daratan. Jadi negeri seperti di Kedah, Pulau Pinang, begitu juga di utara negeri Perak akan mengalami hujan tidak lama lagi dan kita jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke tengah hari nanti. Dan menjelang ke petang, insyaAllah hujan besar terbuk petir boleh berlaku di hampir kesemua negeri di semenanjung Malaysia, namun ianya lebih tertumpu di bahagian utara dan juga di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia. Baiklah, seterusnya bagi negeri Sabah dan Sarawak. Di negeri Sabah, hujan di satu tempat kini sedang berlaku di bahagian perairan dan ianya dinyatakan akan bergerak memasuki kawasan pedalaman dan juga wilayah Persekutuan Labuan, dan insyaAllah keadaan ini akan berlanjutan dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja. Maka di kawasan daratan, buat masa kini dalam keadaan yang agak cerah. Menjelang ke petang, hujan beserta rebut petir boleh berlaku di kebanyakan bahagian di negeri Sabah, begitu juga di negeri Sarawak. Baiklah, sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum.